Simon of Binibusa was Hashim Sashim Himi Mangalak. Aburi Bagui, Yak Rom Renai. Do you do it the night? Chuba we don't night. Bebags are all long it on night. A powerful Holy Spirit in the city of the Yapanet. Hallelujah. Yes, the Lord Sukahamka Simon or Salang Victorus Logo was Hashim Tolimania. Aburi Bagitabo. Salbrum Brum Biniganos Matomai. Brum Bian Tang Bagetam. Kelayu, kebang mah samun, samun yang nyar, zorong saya payu. Kebang mah mana? Sabun pun selagi cuma itu kita pun makan susu juga. Aku pun apa pun sabun cuma itu pay azan ni, baru normal ni bagai. Jadi garzen tu naik, jadi cuma naik. Alleluia, praise the Lord. Jadi kebang mah baru rasa sana belai. Tamu itu kai tu pay yang ke over excited bangi tamu. Waktu macam ke belai sad bangi tamu payu. Biar bebal zoran atau balance kait dengan siapa melakukan pelakat tersebut. Hallelujah. Esok borak hisap dengan gelapan tangan. Hanya tishanai tunggu. Kait dengan mana apa sahaja pelakat tersebut. Ini pusat tak hisap dengan nak ditikle orang itu bang. No. Mana kaham kita kuri muslim bukan rawas kelade. Dia kisah sama kaham dengan mana yang perlu. Hallelujah. Jadi kait dengan mama kaido. Abang ini selebriti apa sahaja. Abang zas borak hisap dengan example lah harzak manis. Biar kait dengan Hamzah mana. Example by sensui manya. Hallelujah. Kaito ni Hamzah mungno example by sensui manya. Aba unconditional. Ara mungsa condition kray. Hallelujah. Praise nung seni nung besar kasih kray ni condition naga nung ba. Eh jangan aku kraya tongke se ang nung bandai. Kasih condition nung naga nung. A Hamzah mungno puna bagai. But sini kaito aba haya. Bukan condition naga. Hallelujah. Tomun conditioner nai jatungke. Bobi ni song dari sana dorong gelak kamu. Hallelujah. Tomorrow condition gana angkak ya. Tiri kawang mah terms and conditions sana, rules and regulations yafar kamu. But ama hai mungsa pun boleh yafar liya. Kamu yafar kah? Jisu Kristus yafar sih. Hallelujah. Tiri kai tu sabran asyik mana Jisu Kristus asyikku. Ah Jisu Kristus asyik kok kanaka? Asyik kau nengka? Asyik naik thokanka? Kai tu ni makulah. Tiri ah Jisu naik thok kaham kita kok kanama ni bagai? Obidian ni mana ni bagai? Tiri kai tu ni makulah neng belai morok. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.